Ada 20. Satu ada di sini, satu ada di sini. Oh, pusing macam tu je. Wow, ganasnya Haris. Wow, okey, lepas tu? Abang tekan kat sini. Ah, okey, okey. Jom. Ini dia buka kan, tengok. Mana? Oh, okey, okey. Eh, lupa on. Wow. Wow. 75. Okay, next. Balik tu, salah tu, salah tu. Ni. Haa, macam tu. Betul. Dah ketat ke belum? Check dulu. Ketat dah. Okay, macam mana nak main dia? Bunyi dia macam garang. Bunyi dia macam garang? Macam mana bunyi tu? Wah. Eh, kejap. Masa ada lampu je. Mana? Ini ada kunci dia. Oh, kunci dia. Lepas tu, meh. Lampu dia kat mana? Oh. Jom main. Apa ni? Mana dah kena ni? Aina tunjuk cara-cara main dia. Okay, first kena on dulu ni. Right? On. Dan dia akan bunyi. Dan ni ada lampu. Dia boleh on kat sini. Right. And then, kawan-kawan aim. Aim betul-betul and then tembak. Macam tu. Berapa yang saya dapat? 8 biji. 8 semua bulat yang ada kat sini. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu video untuk kali ni. Abah, assalamualaikum. Selamat main. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe our channel. Bye.